operasi yang kami jalankan di tiga lokasi yang berdasarkan aduan yang kami terima, yang berdasarkan surat email aduan yang telah dihantar sama ada ke Gym KI Direct ataupun ke HQ Putrajaya. Dan lokasi pertama yang operasi kami sebenarnya bermula pada jam 9.30 malam, dipecahkan kepada dua tempat untuk lokasi pertama dan kedua, itu di Jalan Kucai, sebuah spa, dan juga di Jalan Raja Laut, juga sebuah spa. Bagi lokasi pertama, kami berjaya menangkap buat tangkapan seramai 18 perempuan dan 8 lelaki warga asing yang didapati telah menyalahgunakan pas yang mereka ada, terdiri daripada warga Vietnam, Myanmar dan juga Thai. Dalam masa yang sama, kami juga membuat tangkapan bagi seramai 4 orang warga tempatan yang dapati masa itu menggunakan perkhidmatan yang tidak bermoral. Bagi lokasi kedua, iaitu di Jalan Raja Laut, kami berjaya membuat tangkapan seramai 6 orang perempuan warga asing dari negara Vietnam juga, dan 2 warga tempatan lelaki. Dan bagi lokasi ketiga, itu di Jalan Pudu, Club KTV, berjaya membuat tangkapan seramai 26 orang perempuan yang terdiri daripada warga negara Thai dan juga Vietnam, dan 1 warga tempatan. Bagi operasi pada malam ini, seramai 30 orang daripada bahagian penguasa Gym KL telah kami kumpulkan, dan untuk bagi membolehkan operasi ketiga-tiga tempat ini, kami berjaya untuk jalankan.